guys, dalam video kali ini saya akan tunjukkan kepada anda 5 rahsia saya. 5 rahsia saya pancing toman yang anda harus tahu sebelum anda keluar pergi mencari ikan toman. 5 benda yang saya akan terangkan. 1. Cara mengenali pergerakan ikan toman dan pengenalan kepada ikan toman. Nombor 2. Season ikan toman dan cara macam mana kita nak pancing mengikut pada season. Nombor 3. Teknik pancing ikan toman dan juga masa yang paling efektif untuk kita pergi tangkap ikan toman. Nombor 4. Peralatan. Ini banyak orang yang selalu tanya saya lah, rod apa nak pakai, tali apa nak pakai, reel apa nak pakai. So dalam babak 4 saya akan menjawab persoalan itu. Nombor 5 adalah strategi. Ini adalah strategi saya, macam mana saya boleh berjaya dalam memancing ikan toman, dan saya pasti bila saya kongsikan strategi saya, anda juga akan berjaya. Sebelum anda nak pergi pancing ikan toman ni, anda kena pertama sekali lah kena tahu ciri-ciri ataupun karakteristik ikan toman ni. Anda kena tahu yang ikan toman ni sebenarnya satu apex predator. Dia akan faham apa saja yang berenang dalam air ataupun atas air. Ini benda pertama yang kita kena tahu. Dan daripada pengetahuan yang kita boleh dapat daripada ikan toman inilah yang akan menolong kita untuk membelajar cara-cara kita untuk menangkap ikan toman. Ilmu yang saya akan bagi hari ini adalah rumusan daripada pengalaman saya pancing toman seluruh Malaysia, Thailand, Indonesia. Ini rumusan dia. Bertahun saya tangkap ikan toman. Dan juga sebagai seorang pemegang rekod IGFA. Ikan toman ada kat seluruh Malaysia. Semenanjung, Sabah Sarawak, Filipina, Indonesia, Thailand, Singapura, Myanmar pun ada. Ada kat semua tempat. So macam mana kita nak kenal ikan toman? Macam mana kita nak tahu kat tempat tu ada toman ke tak? So selalunya toman ni dia akan lepak kat tempat-tempat macam tasik, sungai, empangan ataupun lombong. Alright? Dan macam mana kita nak tahu kat situ memang ada toman? Kita dah sampai lombong, macam mana kita nak tahu dia kat situ ada toman? Toman ni ialah satu ikan yang air breathing. Okey, dia menghirup udara untuk bernafas. Kenapa dia kat belakang tengkorak dia tu dia ada satu chamber, air chamber. Dan air chamber tu lah dia akan gunakan seperti paru-paru. Dia tak sama macam ikan-ikan lain. Dan bila dia naik atas untuk hirup udara, time ni lah dia akan mendedahkan dirinya. Ini yang kita panggil boiling. So bila dia dedahkan diri dia, kita boleh tahu, oh kat sini ada ikan toman kan. So sekarang kita dah tahu dia akan boiling. Kita kena kenal sekarang cara-cara boiling dia. Boiling ni saja ada 4 jenis boiling. Satu ialah boiling jenis santai. Dia naik atas, dia akan buat 2 kuak Dia akan naik atas, dia buat 1 kuak. First kuak, hidung dia keluar. Kemudian dia akan golek, and then dia akan berenang balik, and then dia akan buat kuak kedua. Kita kena kenal kuak kedua tu. Kenapa? Ada sebab dia. Nanti saya akan jelaskan. Itu cara santai. Nombor 2, boiling cara culas. Dia naik atas laju, dia turun bawah laju. Selalunya ada 3 sebab kenapa dia buat macam ni. Satu sebab dia ialah panas. Panas sangat, pukul 12, pukul 1, dia akan naik laju, dia akan turun laju. Nombor 2, culas. Kadang-kadang satu lombong tu dah banyak sangat orang pergi pancing. Dia dah pressure dah kan. Dia tengok manusia, dia tengok boat dia akan naik laju, dia akan turun laju. Okey, ini pressure. Nombor 3 ialah ada sebab seperti ada benda tunggu dia kat bawah. Ini dalam bab pengawanan. Nanti saya akan jelaskan bab pengawanan. Alright? Itu 3 sebab kenapa dia naik laju, turun laju. Nombor 3, cara boiling nombor 3 ialah dia naik berpasangan ataupun bertiga ataupun berempat. Ini ialah proses dia mengawan. Nombor 4 ialah boiling hendap ataupun boiling yang sangat-sangat senyap. Apa dia akan buat ialah, ni air kan, dia akan keluar, dia tunjuk muncung je. Lepas tu dia akan reverse balik, dia akan berenang. Ini selalunya toman dia yang kasar-kasar. Pasal apa? Dia dah besar, dia dah berat. Dia akan stealth mode lah kan. Dia akan hendap, dia dengar apa, dia dah naik atas, dia hirup udara, lepas tu dia akan turun balik. Ini selalunya saiz kasar, selalunya yang besar-besar teman-teman. Ini boiling jenis nombor 4 ni yang paling susah nak tengok. Pasal apa? Kalau dah berangin kan,
Kalau dia naik kat tepi-tepi, kita susah nak tengok kuak dia. So ini yang paling susah punya boiling kita nak tengok. So sekarang itu 4 jenis boiling tomat. Okay, so sekarang saya nak cakap pasal season ataupun fasa lah, fasa tomat ni. Satu ialah fasa bujang. Nombor 2 ialah fasa mengawan. Nombor 3 ialah fasa induk. Dan 3 fasa ini sekarang, yang paling favorite saya untuk keluar pergi pancing ialah fasa bujang. So sekarang saya nak jelaskan kenapa saya suka pergi pancing kat fasa bujang dan bukan pada fasa mengawan. Alright. Katakan senario lah, ini senario dia. Satu lombong ada 100 ekor toman kat situ. Dan sekarang fasa bujang. So bila fasa bujang, mindset toman sekarang makan, berehat, cari makan, berehat, tidur. Itu saja. Ini saja dia punya mindset dia. Dia punya mindset simple. So sekarang bila anda keluar pergi pancing kat tombong tu, anda mempunyai option untuk target 100 ekor toman. Yang sekarang mindset dia nak makan. Itu yang menunjukkan peratusan strike akan tinggi. Alright, 100 ekor dah bersedia nak buka mulut. Ini sekarang senario lah. Nombor 2 sekarang induk. Fasa induk. Lombong yang sama, ada 100 ekor ikan. Sekarang kemungkinan besar lah 60 ekor ikan tu dia dah jadi mengawan. So sekarang ada 30 induk yang tengah pusing kat lombong tu. 30 induk ni sekarang, walaupun bukannya semestinya dia nak makan, dia akan jadi protektif. Dia akan cuba melindungi anak dia. So bila dia cuba lindungi anak dia, bila kita hantarkan gewang ataupun umpan, umpama seperti menyerang anak dia, apa dia akan buat ialah insting induk dia akan keluar nak protect anak dia kan. So dia akan pergi bahan gewang. So ini satu lagi potential strike untuk anda. Dan pada masa yang sama, 60 ekor dah jadi induk, betul tak? Yang 40 ekor bujang, kenapa dia masih bujang? Kemungkinan besar lah tak dapat jumpa dia punya match, ataupun kalau love failure lah kan, putus cinta ke apa ke. Pasal apa? Masa toman ni dia nak mengawan 4-5 ekor jantan untuk satu betina. Betina boleh ambil satu saja mah. Betul tak? So yang lain akan jadi bujang balik lah. So dia akan cuba dengan betina-betina lain. So memang akan ada sisa yang tak mendapat pasangan. Yang itu pun sekarang dia dalam mindset bujang, dia nak makan juga. So potential strike sekarang untuk anda sekarang tinggi. Faham tak? Induk pun akan bahan gewang, yang bujang ada pun akan bahan gewang. So peratusan strike masa dia bujang dan masa dia induk sangat tinggi. Untuk mengawan pula, kenapa saya tak suka? Peratusan strike dia akan berkurangan. Kenapa? Masa dia mengawan, ikan toman ni dia mengawan dalam berapa hari je, tak sampai 2 minggu pun, berapa hari je. So apa dia akan buat ialah bila dah masuk time nak mengawan, induk akan cari jantan, 5 ekor, 6 ekor jantan akan follow dia. Sehari, 2 hari, jantan tu akan berkurangan, bilangan jantan tu. Sampai satu tahap, bila satu jantan dengan satu betina je yang naik. Masa jantan tengah banyak, sekarang dia nak tunjuk macho mah. Dia nak tunjuk macho. So apa saja datang dia akan kacau, dia akan baham, dia akan tunjuk power. Time ni okey lah. Tapi macam saya cakap, pendek sangat dia punya proses nak cari pasangan. Pasal kenapa? Bila dia dah cari pasangan dan bila dia dah jadi satu couple kan, dia dah sekarang, dia punya mindset sekarang dah bertukar. Dia nak bercinta. So bila dia bercinta tu, sama lah macam manusia. Bila dah masuk fasa cinta tu, makan tak kenyang lah, tidur tak lena lah, mandi tak basah lah. Sama konsep ikan toman pun dia tak nak tengok benda lain. So kalau kita masuk timing dia, masa kita masuk lombong ni kan, setengah toman dah start mengawan, setengah toman belum lagi, ratusan strike kita dah berkurang. Pasal ada setengah toman yang dah tak nak buka mulut dah. Faham tak? So time ni sangat-sangat untuk saya cakap lah, selalunya lah orang, kalau kita tanya orang tua, dia cakap, oh time ni tak bagus nak pergi pancing toman. Toman tak nak buka mulut, dia akan cakap. Ini timing dia. Alright? Bukan bermaksud tak boleh tangkap, boleh. Ikut nasib. Kalau masuk time dia nak tunjuk lagak, boleh dapat strike. Tapi kalau dah masuk time, dia dah memang couple dia naik, you baling apa pun lah, dia takkan ambil. So kat sini ada perbezaan dia. Alright? Ini adalah fasa-fasa ikan toman.
Right. Season ini dalam erti kata lain lah, musim. So musim untuk toman bergantung pada hujan. Untuk negara-negara yang mempunyai toman lah, macam Malaysia, Indonesia, Brunei, Borneo lah, tempat negara-negara ni sekarang kita berada betul-betul atas garisan khatulistiwa. So bila kita berada di atas garisan khatulistiwa, kita akan ada hujan sepanjang tahun. Tapi kita akan dapat lebih hujan pada dua musim, pada pertengahan tahun dengan pada akhir tahun. Yang akhir tahun kita selalu panggil musim tengkujuh. Kenapa kita dapat lebih kat sini? Pasal perubahan angin yang bawa masuk awan-awan yang menghasilkan lebih banyak hujan. So hujan ini yang akan menentukan musim untuk toman. Untuk negara-negara seperti Thailand, dia mempunyai 4 musim. Yang standard macam orang putih, luruh, dingin, panas, dia standard macam tu. So untuk dia orang, musim hujan dia orang bermula pada Mei sampai Jun, and then fasa induk dia akan bermula pada Julai. Untuk Malaysia lain sikit. Kita akan ada 2 fasa induk. Kalau korang perhatikan kan, kadang-kadang kita tengok orang bodoh, bang selalu je anak. Saya akan jelaskan kenapa. Untuk toman sekarang, dia nak hempaskan telur, dia kena cari tempat-tempat yang cetek ataupun yang mempunyai ranting-ranting ataupun dahan-dahan atau pokok-pokok yang tumbang kat tepi-tepi. Pasal apa? Dia nak lepaskan telur tu, dia nak jantan tu senyawakan dia. Telur tu sekarang kena steady, tak boleh bergerak untuk seminggu tu. Pasal dalam masa seminggu telur tu akan menetas, dan lepas menetas dia akan jadi induk lah kan. So sekarang bila hujan mula kat lumbung ataupun empangan, sungai atau mana-mana lah, paras air akan naik. Bila paras air akan naik, air akan melimpah ke tebing-tebing. Dan bahagian inilah yang akan membolehkan ikan toman untuk mengepaskan telur dan melakukan proses persenyawaan. So itu pentingnya musim hujan untuk menentukan season toman. Alright. So kalau kita lihat untuk Malaysia, Indonesia ataupun Brunei lah, kalau kita lihat negara-negara ni, toman-toman ni dia punya fasa untuk toman dia adalah begini. So kalau kita lihat dari bulan Februari, Mac sampai April, ini adalah bulan-bulan dia bujang. Alright. Kenapa? Saya akan terangkan lah. Ini dia punya fasa bujang dia. Masuk Mei sekarang, April ke Mei dah menjadi fasa dia mengawan. Alright, dia dah mengawan, dia dah hempas telur. Sekarang kita akan nampak sedikit induk keluar. Tak banyak sikit induk akan keluar, dan Jun Julai akan ada induk sikit, dan Julai Ogos masuk balik fasa bujang sekali lagi. September hujan balik, Oktober akan hujan balik. Sekarang di sini kemungkinan besar fasa mengawan akan berlangsung lagi sekali. Dah tak bagus untuk pancing. Alright. Kemudian November dengan Disember kita akan nampak banyak induk keluar. Banyak induk akan terhasil. So kita akan berpandukan pada hujan ini. Dan induk ini selalunya, satu-satu induk tu dia akan menjaga anak dia untuk sebulan ke 2 bulan. Sampai anak dia sudah panjang ke tahap setengah kaki, dia akan sekarang lepaskan anak dia dan dia akan kembali semula kepada fasa bujang. So kalau katakan tadi kita tengok fasa hujan ni kan, September, Oktober dia dah mula hujan. So September dengan Oktober ni sekarang dia dah mula proses mengawan dia. 100, sekarang kita balik pada senario tadi, satu lumbung 100 ekor toman. 100 ekor toman sekarang semua tengah cuba mengawan. Tapi macam saya cakap, akan ada yang tidak berjaya mendapatkan betina. Betul tak? So sekarang dia akan cuba balik. Dia akan cuba pada betina lain. Dia akan cuba pada betina lain. So bila kita lihat, induk akan keluar satu demi satu. So bulan November tu kita mungkin dapat 5. Pertengahan November kita nampak 10. Dia akan keluar. Tapi bukan pada masa yang sama ya. Dia first masa season untuk fasa induk bermula mungkin kita nampak 5. Tapi as time progress, dengan masa kita akan nampak lebih banyak. Itu kerana
Kadang-kadang kita pergi Lombok, ada nampak anak halus, ada nampak anak besar. Anak besar ni dah keluar dulu, anak halus ni baru je keluar. Betul tak? Kenapa? Yang ini dah mengawan, yang ini dah berjaya dulu. Yang ini tak dapat mengawan, tak berjaya. So dia adalah fasa yang belakang. So kita akan dapat induk, kita akan dapat fasa induk untuk bulan 11, 12, bulan 1. 3 bulan ni kita akan jumpa induk, banyak induk. And then bulan 2 kita akan nampak perkurangan induk itu sekali lagi. Dan sekarang ikan tomat akan masuk ke fasa bujang. So ini timing dia. Anda kena tahu bila hujan, bila dia constantly hujan, kan? Macam sekarang, kalau sebagai contoh, sekarang bulan Disember tiap-tiap hari hujan. Betul tak? Tak lari, tiap-tiap hari hujan. Alright? Masuk Januari, hujan akan berkurangan. Dah akan mula panas. Kan? Itu menandakan musim untuk dia mengawan dah habis. Untuk tomat tu dah habis. Bila air dah jatuh, tomat automatik dia akan tahu musim dah habis. Sekarang siapa yang tak dapat pasangan tu, dia kena tunggu Mei Jun. Nampak? Faham tak sekarang kenapa? Kenapa November, Disember, Januari banyak, Mei Jun sikit? Pasal apa? Ini sekarang semua pasangan-pasangan toman-toman yang tak dapat pasangan pada musim terbujur punya musim pengawanan. So akan ada. So dan proses inilah yang selalu kita, banyak orang cakap, bang, lombong saya tak pernah putus lah bang, ada je mama. Pasal apa? Macam saya cakap, hari ni dia mengawan, yang ini putus cinta, dia tak dapat, dia tunggu, dia try. Tapi lepas 3 bulan baru dia dapat. And start of season November, dia baru dapat at early January katakan. So dia akan bawa anak dia sampai March. So kat Lombong tu akan ada je anak dia. Tapi kita sekarang tengah cakap bilangan anak yang akan ada kat situ. Bilangan anak akan selalunya banyak pada bulan-bulan ini. November, Disember, Januari, Jun, Julai ataupun Mei. Bergantung pada hujan. Alright guys. Ini adalah indikasi untuk anda tahu fasa-fasa tomat.